Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara skuad Projek FAM MSN menentang pasukan Tok Janggut Warriors yang mana skuad Projek berjaya menang 5-1 ke atas pasukan Tok Janggut Warriors. Apa yang membezakan kedua-dua pasukan ini adalah daripada segi mental yang mana boleh saya katakan skuad Projek mempunyai mentaliti yang agak tinggi dan Bembang lebih kuat berbanding daripada Tok Janggut Warriors Yang mana pada perlawanan semalam Tok, Janggut Warriors menunjukkan satu performa yang agak-agak tidak sepatutnya dilakukan Mereka bermain dengan agak kasar Terjahan yang dilakukan adalah tidak patut Selepas mereka dibelasah 5-1 oleh skuad projek Namun bukan perkara tersebut yang ingin saya bicarakan Sebaliknya saya akan memfokuskan kepada corak permainan kedua-dua pasukan Baiklah, Tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Saya akan mulakan ulasan perlawanan dengan kelebihan dan juga kekuatan serta apa yang saya suka tentang skuad Projek FAM pada perlawanan ini. Yang pertama yang saya suka adalah di second half. Apabila skuad Projek berjaya untuk mencari identiti dan juga berjaya untuk build up dengan memanfaatkan ataupun utilize untuk flank area iaitu mereka berjaya untuk menyerang pasukan Tok Janggut Warrior menggunakan bahagian kanan dan juga bahagian kiri tidak seperti mana di first half yang mana mereka hanya menyerang berpaksikan di bahagian kanan tetapi selepas masuknya second half mereka telah berjaya untuk menstabilkan dan juga memperbagai corak serangan mereka di bahagian kanan dan juga bahagian kiri. Jadi apabila mereka berjaya untuk menggunakan bahagian wing kanan dan juga wing kiri mereka dengan sangat baik, maka mereka boleh memanfaatkan dan boleh mencipta banyak percubaan ataupun serangan yang berbahaya ke arah gawang pasukan Tok Janggut Waris. Di bahagian kanan mereka ada Haikal Sahar, di bahagian kiri mereka ada Ismat yang mana kedua-dua player ni menunjukkan satu performen yang baik di posisi Masing, masing Aikal di bahagian kanan berjaya menjaringkan hat-trick. Ismat di bahagian kiri berjaya beberapa kali menggerakkan serangan dan berjaya mendapatkan fall dan juga free kick kepada skuad projek FAM. Jadi boleh saya katakan kanan dan juga kiri pasukan projek ni memang sangat hidup disebabkan ada dua pemain yang mempunyai kualiti yang bagus di bahagian winger. Aikal dengan ketenangan dan juga ball control yang sangat baik, gelecekkan yang bagus dan juga penyudah yang bagus menunjukkan yang beliau adalah salah satu bakat yang bakal tercipta lagi daripada skuad FAM selepas Azhar Haras. Begitu juga dengan Isma di bahagian kiri. Itu yang pertama yang saya suka. Yang mana mereka masuk second half. Mereka berjaya untuk mendominasi dan juga memanfaatkan serangan serta build up di bahagian kanan. Dan juga build up di bahagian kiri tidak seperti mana di first half yang hanya memanfaatkan serangan di bahagian kanan. Itu yang pertama. Yang kedua, apa yang boleh saya katakan tentang tentang kekuatan skuad FAM ini adalah di bahagian tengah iaitu pemain nombor 10 yang mana mereka ada seorang kreatif playmaker yang boleh menggerakkan dan juga boleh menyambung antara bahagian serangan dan juga bahagian wide area yang mana kita boleh tengok build up yang dilakukan oleh skuad FAM dan juga Ah uh, skuad projek ni mereka mampu untuk melakukan switch play dengan sangat baik daripada bahagian kanan ke tengah ke kiri daripada kiri ke tengah ke kanan ataupun daripada bahagian kanan direct ke bahagian hadapan atau serangan terus disebabkan mereka ada penyambung di bahagian tengah iaitu pemain nombor 10 jadi boleh saya katakan dengan mudahnya skuad FAM dan juga Projek ni boleh melakukan switch play dengan sangat baik lah ketika mereka menyerang terutamanya di second half. Sebab apa? Sebab tengah mereka hidup, kanan mereka hidup dan juga kiri mereka hidup. Maka senanglah untuk mereka melakukan counter ataupun build up daripada bahagian tengah untuk menyerang pasukan Tok Jango Warriors. Itu yang kedua yang saya suka tentang pasukan Tok, eh, tentang pasukan squad projek. Yang ketiga, apa yang boleh saya cakap tentang squad projek ni, mereka menunjukkan satu performance yang baik dari segi set pieces yang mana pada perlawanan ni mereka berjaya untuk menjaringkan dua gol daripada set pieces yang menarik satu daripada Haikal direct free kick satu lagi daripada Ubaidullah yang mana satu free kick yang menawan yang boleh saya katakan jadi apa yang boleh saya katakan mereka mempunyai kualiti untuk set pieces yang mana mereka boleh menjaringkan gol melalui sama ada corner kick ataupun direct free kick dan juga taktikal melalui free kick yang dijaringkan oleh Ubaidullah. Jadi benda tu menunjukkan yang mereka memang berlatih set pieces dengan sangat baik dan mereka boleh memanfaatkan gol-gol yang banyak dengan melalui set pieces. Sebab apa? Sebab mereka dah training. Jadi itu perkara yang ketiga yang saya suka. Yang keempat, apa yang saya suka tentang pasukan squad projek ni adalah bagaimana mereka melakukan praising awal kepada pemain yang pegang bola. Jadi apabila mereka melakukan praising awal, mereka mereka mampu untuk halang ataupun men, orang kata apa, patahkan serangan ataupun build up yang cuba dilakukan oleh pemain Tok Janggut Warriors. Dan yang paling penting, mereka juga cepat untuk membaca game. Yang mana pada perlawanan ni, pemain-pemain di bahagian tengah dan juga pertahanan skuad FM, mereka banyak melakukan interception di passing lane pasukan Tok Janggut Warriors. Yang mana ketika Tok Janggut Warriors melakukan passing kepada teammate mereka sendiri, Kadang-kadang pemain-pemain pertahanan ataupun tengah skuad FAM ni boleh baca passing tersebut dan berjaya intercept di bahagian tengah. Jadi boleh saya katakan pembacaan game mereka memang sangat bagus, interception mereka memang perfect on timing dan mereka melakukan pressing awal supaya pemain-pemain Tok Janggut Warriors tak boleh nak release ball dengan awal dan tak boleh nak mencari teammate untuk melakukan passing. Itu yang keempat yang saya suka tentang Tok Janggut Warriors. Yang kelima daripada segi defending shape mereka iaitu defend department mereka bahagian pertahanan mereka bermain dengan bertahan dengan sangat baik mereka tak kalang kabut mereka tenang mereka pandai untuk baca game mereka tahu bila nak masuk dalam situasi one on one mereka tahu untuk marking dan yang paling penting mereka tahu untuk bermain dengan low block supaya pemain-pemain Tok Janggut Warriors tak boleh nak penetrate mereka punya pertahanan dan masuk ke dalam kotak penalti jadi benda tersebut yang menyebabkan di di second half Tok Janggut Warriors tak ada percubaan yang berbahaya langsung ke arah pasukan squad projek pada peluangan semalam. Secara overallnya boleh saya katakan corak permainan squad projek di second half memang mereka lebih berdisiplin. Mereka menunjukkan satu corak permainan yang bagus berbanding first half yang mana ketika first half mereka seakan-akan tidak hala tuju dan mereka seakan-akan kurang kreativiti di bahagian tengah. Tetapi benda tersebut telah berubah di second half. Mereka bermain dengan sangat baik. Winger mereka di bahagian kanan dan juga bahagian kiri bermain dengan sangat baik. Berjaya membuat larian-larian bahaya. Crossing ke dalam kotak penalti set pieces yang menarik, defending yang bagus, interception dan juga pembacaan game yang bagus. Itu yang boleh saya puji untuk skuad FAM dan juga MSN punya projek ini. Itu untuk skuad FAM. Dan kita masuk ke pula kepada ulasan Tok Janggut Warriors. Saya nak cerita tentang Tok Janggut Warriors adalah kelemahan. Kelemahan yang pertama adalah tentang bahagian tengah. Bahagian tengah Tok Janggut Warriors pada perlawanan ni mereka tidak mempunyai proper defensive midfielder dan bahagian tengah mereka tidaklah terlalu compact. Yang mana mereka terlalu memberi memberi space kepada pasukan-pasukan skuad project ni untuk melakukan ataupun untuk mendominasi bahagian tengah. Jadi apabila pemain ataupun salah satu pasukan berjaya untuk mengawal bahagian tengah, maka pasukan tersebut mampu untuk create chance dan juga menyerang dengan lebih banyak. Jadi uh, di bahagian tengah memang nampak kelompongan dan memang nampak yang Tok Janggut Warriors punya player ni tak ada yang pressure, tak ada yang menekan dan sebagainya dan hanya ball watching dan membiarkan squad project untuk melakukan dan juga untuk dominate di bahagian tengah. Itu yang pertama. Yang kedua adalah tentang defend department pasukan Tok Janggut Warriors. Pada perlawanan ni boleh saya katakan Tok Janggut Warriors punya defend department agak-agak lemah daripada segi pembacaan game. Mereka terlalu banyak memberi space dan juga ruang kepada pemain-pemain Uh, pasukan projek untuk melakukan dan juga melakukan perjubaan dan juga melakukan crossing dan mereka tidak jaga ataupun tak melakukan man marking dengan sangat baik lah. Jadi benda tu telah menyebabkan bahagian serangan skuad projek boleh beraksi bebas di bahagian hadapan. Itu yang kedua. Yang ketiga di bahagian midfield mereka tak ada seorang kreatif playmaker yang mana mereka terlalu mengharapkan kepada Kairo Izuan untuk menggerakkan serangan dan kebanyakannya mereka hanya bermain long ball iaitu menghantar bola jauh ke wide area ataupun pun menghantar bola jauh ke hadapan untuk mencari striker. Dan gerakan-gerakan sebegitu mudahlah dibaca oleh pemain-pemain skuad FAM ni yang mana mereka ada pengalaman dalam permainan Liga Premier pada season lepas. Jadi setakat nama Lombol tak ada masalah untuk defend department pasukan projek untuk menghalang ataupun mematahkan serangan tersebut. Dan yang terakhir kelemahan Tok Janggut Oris adalah dari segi mentaliti yang mana semalam mereka ketinggalan 2-1 daripada ketinggalan 2-1 pun mereka dah mula menunjukkan satu game yang agak kasar. Mereka melakukan foul yang tidak sepatutnya boleh dilakukan sebagai seorang pemain. Jadi mereka perlu tingkatkan mereka punya kekuatan mental untuk berhadapan dalam satu saingan yang kompetitif seperti Piala FA sekiranya mereka ingin terus bertanding lah. And jadi secara rumusannya memang semalam skuad projek lebih baik, lebih better daripada Tok Jangga Warriors terutamanya di second half sebab itulah skuad projek boleh menang. Itu saja ulasan saya. Assalamualaikum.